Assalamualaikum guys. So korang nampak tepi aku ni apa ni? Ada Cricket Explore Pi, mainan baru guys. Ni nampak stiker aku buat. Jom tengok aku buat stiker aku macam mana. Let's go. Alright, benda pertama sekali aku print aku punya logo dulu dekat stiker paper. So next pula aku ambil cutting mat and aku buka dia punya cover dulu. Dah settle je buka, aku terus ambil aku punya stiker paper tadi tu and terus tampal dekat cutting mat. So korang kena letak betul-betul ikut line yang ada dalam cutting mat tu. Once aku dah tampal stiker paper dekat cutting mat tadi, aku buka cover Cricut, ambil cutting mat and masukkan dekat Cricut machine and aku tekan start. So mula-mula ni dia akan calibration dulu and dia akan start cutting lah stiker yang aku buat tadi. Bila dah siap potong, dah boleh remove daripada cutting mat. Lepas aku buang je border luar tadi, so ni pula proses aku umpil satu-satu stiker lah. So inilah contoh kegunaan stiker tadi tu bila aku dah packaging barang untuk customer. And stiker-stiker tadi tu aku akan letak dekat atas box macam gini lah. So explanation pasal packaging baru ni nanti aku akan buat video lain. Nanti korang boleh stay tune je. And thank you for watching guys. Jangan lupa like, comment and share. Bye bye.